apa-apa. Sekarang peringkat ni nak sebut ni lah. Aiman kalah kan? Dah kak, bagi terus lah. Ni bagi akak main ni. Macam terjerat dia duduk sini. Ya ya. Duduk macam mana? Nak, nak perlu kamera. Thank you.
Antam dia. Mana dia? Nak pergi tak ada orang nak bawa. Kadang-kadang kalau cakap datang ikutlah. Zain ni make up ni? Ha? Zain ni make up ni? Avenger. Kau duduk mana? Jauh dia? Malakong. Malakong tu tak jauh lah. Ya, minta lah. Dah cap. Aku nak main. Aku main pool. Gila. Thank you.
second set lah mak. Thank you.
Oh!
Thank you.
kalau beli jambu. Kalau ada kena saya mana saya? Kita agak lantai dulu, kita pedal. Kalau saya kena. Ya. Ini ada perubahan. Yeah.